Okay guys, so ramai yang tunggu kan tutorial CCTV solar. So jom, hari ni saya nak ajar korang macam mana tutorial CCTV solar ni. Okay, so jom tengok video sampai habis. Okay, so apa yang korang nak kena buat? First sekali kena ada SIM card. Sebab apa? Tak boleh nak connect, tak boleh nak masuk telefon sebab tak masuk SIM card. SIM card korang kena ada yang internet. Masuk SIM card yang dah ready internet. Masuk SIM card dekat bahagian bawah. Bahagian bawah ni. Okay, SIM card dekat sini. Alright guys, so pastikan nak masuk SIM card ni, chip dia dekat bahagian depan. Chip dia depan. Masukkan hati-hati, betul-betul hati-hati. Masuk sampai ada klik. Masukkan. Okay guys, so first thing korang kena pergi add device. Tekan add device, tekan add device, scan QR code dekat sini, okay? Scan sampai boleh. Scan sampai boleh. Nampak tak? Okay, so add device. Device has already add, you guys add. Tekan add device, terus tekan skip. SIM card punya adalah CCTV yang paling senang nak connect. Sangat mudah. Tekan save. Okay, lepas korang masukkan SIM card, korang terus tekan saja. Tapi bila dia tekan, dia akan minta password. Jangan risau, ini password korang kena set up. Bukan password daripada kami ataupun kami pegang password kan. Set up password apa yang korang nak letak. Kenapa ramai kata tak boleh connect? Sebab korang tak masukkan SIM card. So masukkan SIM card, pastikan SIM card yang ada internet. Lepas korang masuk, terus scan QR code. Korang nak boleh kontrol, senang. Untuk tutorial solar sangat mudah, sangat senang. Sebab dia dah ada internet. So korang tak perlu nak connect wifi, nak connect itu, nak connect ini. So jangan lupa kalau dah berjaya connect, komen mantap. Kalau korang nak pasang, pastikan board ni dekat luar. Sebab apa? Dia yang akan bagi power memberikan solar system. So yang ini korang letak dekat dalam ke, tapi yang ni waterproof. Untuk solar kita yang masuk SIM card jenis waterproof. So korang letak, sangkut saja dah habis itu, okay? Kalau korang berminat, klik back connect ataupun masuk live saya. Bye bye.